inilah. Barangkali saya bagi pandangan saya lah. Aku pandangan itu tetap saya katakan patutnya pergi majlis musyawarah dulu ke bincang di peringkat sarjana itu sendiri, peringkat seminar, tempat seminar dan sebagainya. Sebelum kita pergi kepada orang awam atau media dan sebagainya. Aku komen Dr. Islam. Itu satu soalan yang sangat penting dan pokok. Itu adalah adab intelektual dan rohani yang diajar oleh ulama ahli sunnah wal jamaah. Dia tidak kacau pikiran orang awam, misalnya dengan membuat kenyataan-kenyataan sensasi, lalu media sampai jadi sibuk orang ramai, tapi tidak selesai. Dan serahkan urusan yang penting kepada ahlinya, dan ayatnya ialah walau rudduhu ila Allah walau rudduhu ila rasul wa ulil amri la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Jadi urusan itu perkara yang penting perlu serah kepada Rasul, kepada Rasul ulil amri. Kemudian dalam kalangan ulil amri dalam negeri ada ahli istimba yang memang pakar betul dalam bidang itu. Maka keputusan pun dibuat. Kalau tentang perang pun perang, tentang ilmu yang sensitif pun mereka selesai. Lepas itu sebagai tapis baru disalur pada saluran yang betul kepada orang lain, tidak ada fitnah dalam masyarakat. Tapi adab itu banyak kita langgar sekarang. Sebab kita didominasi oleh pemikiran kebebasan bersuara ala pasca modernisme yang menganggap semua wacana sama, the equality of all discourse. Kita masuk perangkap imajinasi sosial barat. Jadi kita kena balik kepada asas perdana dan beradab dan ulil amri, selalu beradab dengan Quran dan Sunnah dan ijma. Terima kasih. Ya, terima kasih pandangan yang disebut Dr. Usman Anwar Mari tadi. Saya kira Dr. Asri lah kita lihat zaman sekarang. Kadang-kadang orang melihat bahawa dengan perkembangan zaman, teknologi sebagainya, orang kata berubah. Kita nak baiki sikit lah, kalau ini kita modify sikit lah, buat S4 ke dan sebagainya. Jadi dalam agama, setakat mana dibenarkan pembaikan dalam agama ini, silakan. Terima kasih Musi. Kita ada hadis yang kebanyakan kita hafal yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dalam sunannya, yang disahihkan oleh Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Inna Allah yab'athu li hadhihi al-ummah ala ra'si kulli 100 sana man yujaddidu laha dinaha atau ay amr dinaha. Allah Ta'ala membangkitkan umat ini bagi setiap 100 tahun orang yang akan melakukan pembaharuan urusan agama. Bukan agama itu yang perlu dibaharukan, tetapi yang perlu dibaharukan itu bila urusan agama. Maka bangkitnya para mujadid. Ketika bangkitnya Umar bin Abdul Aziz untuk membetulkan kerajaan Bani Umayyah yang keseluruhannya itu dianggap mempunyai unsur-unsur yang berbagai-bagai berkecamuk, sehingga dia menjerumuskan dirinya diracun. Jika Umar bin Abdul Aziz memikirkan tentang masalah jangan nanti membising, tentu dia tak lewat. Imam Ahmad bin Hanbal ketika ulul amri pada zamannya bermazhab Mu'tazilah dan dia dihukum sesat oleh Ahmad bin Abi Du'ad. Dia bangkit mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Dia dihukum, diletakkan di belakang kaldai, diseret keliling kota Baghdad. Imam Malik membangkang fatwa ulul amri yang menyatakan siapalah ingkar bai'ah jatuh talak 3. Abu Ja'far Al-Mansur tercabut baunya. Juga demikian juga Imam Syafi'i yang diheret dari Yaman sehingga ke Baghdad. Mereka memberikan pandangan-pandangan kerana mereka melakukan tanggungjawab tajdid. Sampai yang akhir pada zaman ini, demikian apa yang dilakukan oleh tokoh-tokoh tajdid yang lain. Gerakan-gerakan sehingga Hasan Al-Banna yang pada akhirnya dibunuh dan juga keikutkannya yang dipenjarakan. Melakukan pandangan, memberikan pandangan kepada umat yang satu tanggungjawab mendidik umat. Kalau saya menyatakan saya tidak boleh bagi pandangan kepada saudara, saya kena bincang dulu. Kalau yang bincang setuju baru saya bagi pandangan, maka tidak berlaku balighu anni walau ayat. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Hadis riwayat dari Imam Bukhari. Memang ada adab yang perlu dihormati.
Memang ada adab kesopanan yang perlu dihormati. Tetapi alhamdulillah saya melihat dunia sekarang ini dunia internet. Dengan satu klik, dua klik semua dunia akan tahu berbagai benda. Saya tidak nampak berlaku kegusaran dalam masyarakat Malaysia. Jika satu dua orang gusar lalu dia katakan seluruh dunia besar, tidak patut demikian. Dia jangan jadi Napoleon. I'm France and France me. Jangan, aku Prancis dan Prancis itu aku. Kalau rakyat semuanya menyokong dan kita sebenarnya ada laluan untuk perubahan, kita perlukan perubahan untuk melihat masa depan Islam yang lebih gemilang dan negara. Terima kasih.